Do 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 ta tam. Tamai ting tam kap chan dai. Thank you.
ตะเวนลิงไกด์เว้ยเว้ยBut just hurts 'cause my heart keeps breaking. I'm so numb and I can't stop shaking, and we all fall down. Frustration, desperation. You say you need some kind of medication. Situation, no motivation. Destination, permanentification. Huh? Tadi masih nak off. Push. Baik, kat mana kita? First night in Phuket.Sekarang kat Batu Bis nak walk around, tengok tempat mana yang best, just chill jalan. Alright, tadi boy pegang. Kiri bodoh. Hai. Ni record ni. Kat ni tak payah pergi lah, di perport pergi kan. Razbi! Okay man, kacau jadi boy sekarang. Dah jadi di boy. Sumpah sangat. Hafiz, bye bye.Bye bye, Abby. Hey. Come on, give me this. Abang. Wei, bos sah saya, Allah.Aku jumpa tempat kau. Ah, Fan. Nah, tadi. Tadi ada. Betul. Makan. Tak boleh makan. Dah makan baik bakers. Betul tak? Makan. No, out of nowhere. Saya tak makan kan. Dah lapar. Oh, Ma. Bukan. Tembak skongkir. Tembak. Tembak min RM10.Wuih, dah bodoh. Ringgit. Tak kena lah, padam. Wuih. Something. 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 Something.
Tapi kita dah pergi Siam Ing Tae Tu. Kita dah lepak kat Siam Ing Tae Tu. Turun jalan 1 km kan nampak kalau kiri. Punya ni. Dia nak Tae Tu Siam. Ni rumah. Rumah memang nak buat Tae Tu je kak. Kita kena ikut rumah. Happy nak buat tatu. Nak buat tatu kat mana? Nak buat tatu kat mana? Diorang cakap nak kau nak buat kat sini. Kat sini, sini, kat sini, kat sini, kat sini. To be a hummingbird who whispers in her ear. Oh, now you know I just don't care. You know she just don't care. Cause I am always where I am. Sedih, sedih. Patung Beach. Saya baru first time kita nak mandi jauh. Patung Beach, bro. Patung Beach. Hey. Hari ke berapa ni, Bai? Hari ke... Bukan. Kan? Happy doh. Rasa nak stay sini lah, kot. Wishlist je ni lah. Kat Patong Beach. Pasal leh, pasal leh. Ada wishlist yang belum complete. Saya nak ambil gambar flip kaki atas, kepala bawah. Dia memang dangerous sikit lah ni. Memang bahaya lah. Bahaya lah. Wishlist, I'm already all in one wishlist, I'll check. Tapi... di pantai malam. Senang. Yeah, happy. Kita sekarang nak ke Phuket nak tukar naik van. So ini first time lah kita dapat transport yang belakang boleh duduk kan. Dan member kita ambil lagi. Bye. Yes, kita nak sampai Nyai. Nyai baik. So hari ni last day kita kat Thailand. Kita on the way ke station kita api. Setelah seminggu kat sini. Setelah kaki habis luka. So sekarang kita on the way. I'm coming home Malaysia. So on the way backing dah sampai ke hujung dia. Seminggu kita tour Thailand. Plus. Woo! Balik Malaysia. Woo! Makan nasi. Kita menang. Sabar nak. Nak perkenal di canai. Yes. Tapi dah kena. Macam mana dah kena. Faham kan? Yes. Yes. Nak balik ke tak nak? Yes. Kalau balik apa yang benda kau cari? Nasi lemak tu. Eh, makan kat api. Makan kat api. Nasi tu. Masih. Nasi putih api sekuah. Bayar RM4 semua. Halal pula tu. Talian memang best lah. Susah nak balik kan. Tak sabar. Rindu mak apa. Rindu adik-adik. Rindu juga lah. First thing nak buat, menembak tu. Ui. Kita kena buat. Okay guys, bye bye Thailand. Sampai. And we back home bro. Okay, sekarang dah sampai dengan Phuket Central. Kita dah tahu straight. Heading kita dalam Phuket Central ke Malaysia. Sampai kat Malaysia, kepada Thailand. Lepas siap break. Alhamdulillah semua dia semua selamat. Barang pun tak hilang. Okay. Had fun. Next street lah, insyaAllah. Bali ke, Lombok ke, Vietnam ke. Cause your sky, cause your sky, for a star. You're a sky, cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart.